Apa? Oke.
Sahum kucingnya. Angkat itu anda peta singgir. Mana mama dia macam kurus. Anda peta harus singgir. Anak mama dia macam kurus manusia. Hai, siapa tu kerja? Gadung mana? Hah? Hai tu. Masih cipta tu? Oi. TikTok, TikTok. Çarık şey mi remen ara? Az kaşa. Az kaşa. Şişe sula ya şişe. Şişe. Bayter. Bir sağ sana kay. Dene abi çinle lan. Angin channel itu belum lebih sangat nih donat cem, angga dah dekat cepai. Hei, kau cepat nabi. Tadi saya kan angga mana tu bed? Aduh. Negeri bu nih. Saku macam apa? Kungja. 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 Ranji. Ini list kau sana hai. Hai. Aduh, phone bateri bangja. Phone bateri bangja. Cina yang manaikon suka juk manaikon feel. Tapi ni suka ha? Ya puna. Hakap jok, niem niem cah. Tahu jangan ubjap nama, oh ni katanya. Bunuh kanam ya. Oh, aram nampak selingnya. Ubjap nama jok. Madam bani ini hena. Oh niem jok, nak ne? Makan mai berak punya tak sih skuti kat sini cuma. Ia orang. Woi, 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 Dah tu, ekspedisi dah aku kampung kanan mana kucing ah? Yes, kampung apa? Kanan. Oh ni mana lah? Ya. Lagi nak ni mendang ah? Mana istilah problem? Eh, istilah apa? Pek sibul se urbanya, pek usah. Asyik kerjanya. Kerjanya? Ah. Jap tu nama, lokasi ni tu coba. Main sini, dah tu nama masih jam mana kau sendiri masih jauh. Nol bari sepang dia kan? Yap selarak lah. Panu Nisha. Hai. Baik so so. Sigar kusir garak kamera. So ikhlas na. Ada macam apa? Nah, nah, nah. Tuan macut kerja kan? Ekor mana dongja? Ekres mana dongja? Tak kau benar? Nee, mo. Ainan macut kerja kan? Hei, aku tu siapa ni? Aku tu ni. Nah, ada mana macam ni? Ada balance namja. Balance namja. Ayuh, wakil lo say. Balance namja lo. Saling aw? Lama ya, salah sanggup di mana? Nah, salah sanggup deh. Aku tu deh, namja. Hana, tuan yang salah nang. Aku tu salah sanggup di mana ya? Nah, salah sanggup. Aman. Salah sanggup bila? Masih salah sembilan skirt, tunggu mana mandi ka? Tanya madam, skirt salam ya na? Dua, ini panas nampi tidak? Niat bu? First time. First time. Kakin. Salah ya? Salah mas kanan? Oh, mai bau nak. Hai. Hai hai hai, dah ya na? Skirt skiram ya? Skirt skiram ya? Ya, bu salah kau sa? Wah, salah kau skirt. Break rambo break. Aku salah kamu ni boh. Ibu mak cengah pamer kisah. Nampak kamu yang kundi? Nampak cahaya. Yang mana sih? Hei madam nak. Ayo, kena orang kena tu mak cengah deh. Ini? Kosa. Kita sembuh tu, hai. Kita sembuh kerembu. Kosa. Kerembu ikhoh, full kerembu. Teh.
식대 카메라 왜 장 식대 왜 뭐 그럼 뭐 가시니 맛 보니 치거든 매일 오 비나 아로 온 핫 루트 칼레 운치 돈 뭐 네 스킵업 룩 뭐 스킵자 스킵핑이 비야 허 오늘 이거 살 거구나 살 거구나 하이